Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlilhu fala hadiya lah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار Baca tu korang. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ Yukhadi'un Allah. Mereka itu yaitu orang-orang yang mereka berkata bahawa mereka berimeh dengan Allah dan hari akhirat, sedangkan mereka tidak berimeh sekali-kali, yaitu orang al-munafiqun. Dari awal Al-Baqarah ni, Allah Subhanahu wa ta'ala nak kita kenal jenis orang. Orang ni banyak jenis. Banyak kabilah, banyak sancah, banyak macam-macam lah. Top cuma boleh bagi kepada tiga. Kalau tengok kepada perangai dia saat ini, cara hidup dia, orang semua ni, tempat kita ni orang panggil bangsa Melayu. Bangsa Melayu ada 300 juta lebih. Ada bangsa Cina 1,300 juta. Ada bangsa Xie 65 juta. Ada bahasa Arab 300 juta. Ada bangsa orang putih, Tawib Euro, orang panggil Farang, Melayu panggil Mak Saleh.
Mak Saleh ni orang Melayu, Malaysia, orang Indo, Brunei panggil kepada Farang ni, siya panggil Farang, orang Melayu panggil Mak Saleh. Bukan Mak Saleh, Mak Saleh. Kalau kita tengok dalam komok Melayu, Mak Saleh. Mak Saleh ni Farang, orang putih. Orang Jepung, bangsa orang panggil. Tuhan sebut, ya Yuhannas, wahai manusia. Inna khalaqnakum min dzakarin wa untha. Sesungguhnya kami jadikan kamu daripada lelaki dan perempuan. Wa ja'alnakum syu'uba. Kami jadikan kamu tu syu'uban, yaitu bangsa. Bahasa Inggeris panggil nation. Percaca bangsa. Wa qabaila. Qabaila ni qabila. Bahasa Inggeris panggil etnik. Qabila, qabila. Tuhan buat semua ni apa? Lita'arufu. Untuk mereka kenal mengenal. Tapi Tuhan sebut, inna akramakum. Sesungguhnya orang yang paling keramat, paling mulia, paling keramat, indallah, di sisi Allah, atqakum, orang yang paling takwa kepada Allah. Inna Allah alimun khabir. Dan Tuhan maha mengetahui, dan Tuhan maha mengetahui apa saja benda sulit-sulit. Orang ni banyak supaya kita dah sebut. Tapi orang yang paling mulia, mulia-mulia ni bahasa Arab panggil karamah. Al-karamah. Karamah mana mulia. Karamah mana mulia. Orang kita panggil keramah. Keramah ni mulia. Oleh orang yang paling keramat sekali ialah orang yang paling mulia sekali di sisi Allah, atqakum, orang yang paling takwa. Siapa orang yang paling bertakwa? Orang yang takwa itu siapa? Tuhan sebut, dzalikal kitab la raiba fihi hudal lil muttaqin. Quran jadi petunjuk kepada orang bertakwa. Alladzina yu'minuna bil ghaibi. Orang beriman dengan perkara gaib. Wa yuqimuna shalah. Orang hadir semaya. Wa mimma razaqnahum yunfikun. Dan orang yang infak sedekah daripada rezeki yang Tuhan rezeki kepada dia. Sebab tu orang takut Tuhan, orang semaya. Kita kena segera semaya. Kena awal semaya tak boleh. Kita orang ngaji agama, lama semaya ngaji waktu. Tafsir lagi, hadis lagi, kroe lagi, maye ngorek kat aku tujuh. Buat apa? Tak gaduh orang bagi. Amal ibadah kita kena segera. Sebab tu hasbu wasari'u. Analah segera. Ila maghfiratin min rabbikum. Kepada keampunan Tuhan kamu. Wa jannatin dan syurga. Arduhas samawatu wal ard. Yang luah, lebar, besar langit bumi. Mu'addat lil muttaqin. Disediakan untuk orang bertakwa kepada Allah. Sebab tu untuk pakai semua kena segera. Subuh segera, zuhur segera, asar segera. Akhirnya kena segera. Hatu hai segera. Tu hai suhu wasari'u ila magfiratin. Suhu segera. Wa amma ibadat.
سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض سبحوا بانيو فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة ini mabon oh iya nak wis gero semanya deh ini banyak kali dah duk ngajar nah nak ibu lihat ni dulu nak ubah ibadah kita ni cepat kepada ibadah ibadah ni lasok orang Islam kalau orang yang ditahan nak lasok nak ikhlas. Tapi orang Islam kena lasok dengan ibadah. Lasok cepat. Subuh awal bang. Lah ni subuh masuk lewat tapi awal bang. Maya tu awal, maya. Isya tak apa yang boleh tangguh lama tak apa. Kena hajar maya, maya lama sikit. Maya baca panjang sikit. Latih hajar. Sahabat-sahabat dulu lah tu. Jadi orang yang paling takwa sekali ialah orang yang paling takut kepada Allah. Dan ayat sini kata bukan orang yang keramat tu orang yang dia tak masuk. Bukan orang yang dia tak masuk. Bukan orang boleh jalan tak air. Bukan orang boleh buat pelik-pelik dah. Orang yang paling takwa inna akramakum indallahi atqakum. Orang paling takwa, orang paling takut Tuhan. Bila masuk waktu cepat-cepat dia takut Tuhan. Orang boleh mari sejik semua ni orang keramat tu. Orang keramat berdiri masuk apa? Keramat di situ ha. Silap payah jauh orang setengah. Orang mau tu dia masuk keramat. Mana keramat? Tak ada. Nak tengok semaya tak semaya. Kerana orang Islam tak ada ukur tu. Ukur tu ibadah. Bila buat dosa, terus takut kepada Allah. Wa idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum. Bila buat dosa orang Islam ni, atau dia zalim diri dia. Walladhina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum. Zakarullah. Ingat tu helah. Siap lah. Kalau tak bangun subuh dah siap lah. Allah. Apa-apa. Ni kalau tak bangun subuh dah tangan subuh. Kenapa kau tak takut lah. Tak ada takut. Kibuk ke tu helah. Nah. Enak tak ada takut. Kibuk. Ngelang gila lagi. Tidur. Pak orang tak pergi gerak. Bucu mana. Cari tak temu. Tak ada takut. Kibuk ke tu helah. Tak takut Tuhan yang panggil lah tu. Dia tidur pada bola, ada piyoki kata. Buat ikasa, ujung-ujung. Allah Akbar. Talih-alih nubah. Zakarullah. Bila buat rasa-rasa, Zakarullah. Ingat tu eh. Lah siarah. Siarah. Fastaghfaru li dhunubihim. Minta pun Tuhan lalu. Ya Allah pun lah siarah. Talih bangun semaya kali. Al-A'mash ada seorang salafus salih tak ada semaya jemaah sekali nangis nak wayak seorang Sa'id bin Al-Musayyib. Sa'id bin Musayyib ni tabi'i orang dengan sahabat semua ulama-ulama. Semua imam tu Imam Malik ngaji dia. Semua tu banyak fiqh mari dia belakang. Sa'id bin Musayyib tak biasa tinggal takbir sekali tu imam 25 tahun. Allahu Akbar. Mari dulu semua. Tak ada biasa orang baik malaikat yang duduk di masjid dah 25 tahun. Tak ada biasa tinggal jemaah 40 tahun. Tak biasa tinggal jemaah di masjid. Dah, nak ayat tu amal le sampai.
inna akramakum indallahi atqakum. Adik-adik semua, wa amma ibadat yak budak lagi. Jauh yak budak lagi. Boleh duduk di bawah bayang aras Tuhan ke rasa. Waktu Nabi sebut, rajulun nasya'a fi ibadatillah. Seorang lelaki yang besar dalam keadaan ada semua Tuhan yang budak lagi. Duduk di dalam gulungnya sab'atun yudhilluhumullah fi dhillihi yawma la illa dhilluh. Duduk di dalam bawah bayang aras Tuhan pada hari yang tidak ada bayang pada hari itu. Tuhan ayat sini, yaitu orang ini terbagi kepada tiga jenis. Pertama, orang beruntung, orang berjaya. Siapa orang berjaya? Itu orang beriman kepada Allah dan orang bertakwa kepada Allah. Orang yang mendirikan solat, orang yang memberikan zakat, percaya kepada kitab-kitab yang sebelumnya. Semua tua ulaika humul muflihun, orang yang beruntung semua. Yang kedua iaitu orang innal ladzina kafaru, orang kafir. Orang kafir kufur dengan Allah, bangar dianya kita royak. Dia suruh takut Tuhan, royak tak royak sumpah belaka. Dan yang tiga ni iaitu orang munafiqin. Munafiqin ni royak kata dia tu beriman pada Allah, tapi hakikatnya tak beriman sekali. Dalam hati lagu lain, mulut lagu lain. Sebab tu kita orang beriman, mulut kena jaga, kena raksa kampu. Kalau janji lah tu orang Islam, fanga-fanga kita. Jangan hajar bohong, jangan hajar nipu, jangan hajar karu. Dan mulut kecek huduh tak boleh, kena beradab. Kecek molek dan senyum suka. Suka tu boleh pahala. Tabassumuka fi wajhi akhika sadaqah. Senyum tu, Nabi kata senyum dia jumpa dengan saya itu sedekah dah. Dah sebuah dekah puluh ke, dua puluh ke dah. Ada dekah apa? Dah, senyum tak? Senyum semua. Kini, dah. Dah. Ha. Senyum ni boleh pahala dah. Kecek, kena kecek molek. Wa qulu lin-nasi husna. Tuhan kata wa qulu lin-nasi husna. Kena kata ke orang sak ni tu kata dengan perkataan yang baik. Bang awak selain molek, kalau kita tunggu dulu molek sungguh. Eh. Jangan molek depan orang, okay? Warok kucing juga bagi. Kucing pula kucing Afrika. Kucing hitam. Ya galak apa ya. Apa ni? Haa. Kena jauh. Kecek molek beradab. Kecek molek. Orang Islam kata alih sorok degah. Waqsid fi masyik wardur min sautik. Sorok kena gendah. Inna ankaral aswati la sautul hamir. Sorok huduh tu saya kata. Orang tak ada pihanan dengar. Sorok himmah. Himmah sorok degah. Ya betul sorok himmah. Kalau ni tak ada serengah ya, hemah tak tak ni. Kau ni, ada hamba ya. Kena kecek hajar akhlak, perangah. Perangah kena molek, kena hajar latih. Molek, dia mahu tanuk, dia mahu tujuh. Nah, ada. Ini tak lah, klik apa. Orang ada nak tina yang nak, warung, ada apa-apa yang. Oh ya, tuh roh tuh aki. Nah, alih.
no akhlak no molek. Tuhan puji Nabi tak ada uji maya banyak. Tuhan puji Nabi akhlak molek. Innaka la'ala khuluqin azim. Sesungguhnya engkau di atas akhlak yang besar, akhlak yang tinggi Nabi. Sebab tu kita kena kecek, jangan serupa dengan orang munafikin. Orang munafikin dalam hati lain, dalam luar lain. Yukhadi'un Allah, mereka itu nak tipu Tuhan, khidak tipu. Dalam Islam tak boleh. Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kata man ghasyana falaysa minna. Siapa tipu kita maka dia bukan daripada puak kita. Sebab tu tak boleh tipu. Orang munafikin yukhadi'un Allah. Dia nak tipu Tuhan. Walladzina amanu, dan orang-orang beriman. Wa ma yakhda'una illa anfusahum, dan mereka itu tidak khida', tidak tipu mereka diri mereka itu. Wa ma yashurun, dan mereka itu tak terasa kata mereka itu tipu diri. Banyak ke kita tipu diri kita ke? Kita tipu diri kita. Kalau orang suruh ngaji kita lagi, kita tipu diri kita. Tak apa, nusuk. Orang gerak subuh kita nusuk. Orang tak nampak. Sebab kita tipu diri kita. Wa ma yash'urun, mereka itu tak rasa. Fi qulubihim maradun, dalam hati-hati mereka itu ada maradun. Apa marad? Marad ni penyakit. Ada penyakit. Fazadahumullahu marada, maka Tuhan tambah kepada mereka tu penyakit pula. Ya penyakit, ya dadah penyakit ke apa? Penyakit hati ni, iaitu penyakit hak paling besar sekali. Penyakit toksik terima kebenaran. Orang wayak benar molek tak seterima. Itu menyakit hoksa kali. Orang kalau orang tak boleh lari apa, tak boleh wayak apa, tak boleh hajar apa, orang itu tak jaya bagi-bagi. Kalau orang wayak, tak akan jaya. Menyakit. Yang kedua ni, iaitu penyakit tipu diri. Penyakit tipu diri. Nah, ya tipu diri dia. Ya suka kata orang tak tahu, tapi orang tahu. Orang ini walahum azabun alimum, dan bagi mereka itu azab yang pedih. Bima kanu yakzibun, dengan sebab amal yang mereka itu bohong ketika mereka duduk di dunia itu. Akhirat sah. Dia azab akhirat ini dia pedih. Pedih. Sebab apa pedih? Sebab dia sakit kulit ini, dia sakit, dia pedih tu kulit. Ya pedih je kulit. Sebab kita ke kalau kengo ketik ke, pedih, sakit, pedih. Sumuk ketik, sumuk kata ketik. Dah. Ketik di apa ni? Butih bapak cawang misah. Kenapa? Butih bapak cawang. Tahu ke? Nah, jadi sakit kulit, sakit kulit. Tuhan sebut dalam Quran,
azab akhirat esok ni azab kulit. Tuhan sebut innal ladzina kafaru bi ayatina, sesungguhnya orang kufur dengan ayat-ayat kami, saufa nuslihim nara, kami akan selang mereka itu dengan api. Tuhan selang api, azab dengan api. Saufa nuslihim naran kullama nadijat juluduhum, tiap-tiap kali masuk kulit, kulit masuk pakai jua api. Badalnahum juludan ghairaha, kami tukar kulit, tumbuh kulit mula. Allah sakit, akhirat syak. Sakit. Ya bakar-bakar pedih bih ni, wal'iyadzabillah lan raka. Pedih kulit-kulit ni, habis kulit. Tumbuh hak lain pula. Badalnahum juludan, Tuhan tukar hak lain pula. Bakar tu tukar hak lain pula. Kulama nadijat juluduhum, badalnahum juludan ghairaha, Tuhan tukar tubuh lain. Liyadzukul azab, supaya mereka itu rasa azab. Innallaha kana azizan hakima, dan Tuhan maha mulia, maha bijak. Takut tak azab? Takut tak? Takut tak? Tak takut rana pula. Nak pergi pocok tu takut dah. Orang ke jarum. Sebab macam sakit. Lepas ni api pula. Allah. Dah. Juri. Orang macam baru. Dah takut. Takut. Takut dah takut tu. Azab akhirat syak. Allah takut. Api neraka ni takut, wal'iyadzabillah. Patak neraka jahannam, masuk lapih. Sebab tu kita kena buat amal ibadat semua, takut Tuhan semua. Tak takut Tuhan. Akhirat esok ke Allah. Deh. Tapi syurga molek, syurga Allah. Deh. Jadi raja syurga ni. Pakar kahain sondus, ada sebut jiho sondus la syurga istabrak, ada ke golak? Tak ada jual istabrak, tak ada. Ada sondus sondusing, tak ada. Tapi la syurga ada buah kayu wafaki hatin mimma yatakhayyarun walahmi tayrin mimma yashta'un wa hurun 'ain. Nah, mauli hak daging burung, walahmi tayrin daging burung, buah kayu, buah kayu nama apa itu, buah buah kayu. Okey. Nah, atulah syurga. Walahum azabun alim, bagi mereka itu, bagi orang hak munafiqin itu azab yang sangat pedih. Nah, bima kanu yakzibun, jadi balasan dengan sebab mereka itu bohong. Bohong ini dosa besar. Orang bohong itu hasbu kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir qalu bala qalu bala, ya ya kata sungguh kena. Fakadzabna wa qulna ma nazzala Allah, fakadzabna, kami bohong, kami bakit bohong tekoh kami duduk dunia dulu. Tak percaya ke oyak? Oyak tak percaya. Bila tak percaya, akhirat orang bohong kena azab Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab tu talih, talih hajab bohong. Kata wa qulu qawlan sadida,
Tuhas bu ya yuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Sungguh kata dengan kata-kata yang betul, jangan bohong. Alamat orang munafik ada tiga. Ingatlah deh ni. Ingatlah. Ayatul munafiqin. Ayatul munafiqin thalatha. Idza haddatha kadzaba. Apabila yang kecek, bohong dah. Orang bohong ni mula-mula dia tenyum. Tu baik pak bohong dah. Dah. Beraklah kena habis itu. Teh. Kecek bahawa tuan-tuan. Nah. Ya ada orang yang kecek besar. Pana belako. Boleh buat belako. Gi belako. Ikut tempat mana. Nah. Itu bang kecek besar. Ada juga yang kecek bahawa. Iza haddatha kadzaba. Wa idza wa'ada akhlafa, apabila dia janji nyalahi. Wa idza tumina khana, apabila diamanah khianat. Khianat pula. Wa idza qila lahum la tufsidu fil ardh, dan apabila dikatakan bagi mereka itu, janganlah kamu rusak di muka bumi. Qalu innama nahnu muslihun. Mereka berkata sesungguhnya kami ni orang yang duk buat molek ni, duk beki. Ni fanga orang munafik, orang kafir, semualah ni belaka. Kalau orang yang tak duk merusak, tengok. Orang muka Islam yang tengok ni, jujur ni. Nampak duk tuduh pakai molek serbet piah. Tak maju fok ni, tak fok tak maju ni, fok darat. Lepas kita boleh tanya fok, ya kalau dia kata kita darat, apa yang mau rela air kan? Nah, dia kata dia mau darat, fok darat, fok ni, tanya dia klik, dia mau rela air. Kerana apa? Kerana dia tidak kira kata maju ni, kena selok. Selok apa? Selok tih pakai cuk sikap. Pak yate pula maju kena pakai seluar pandok. Buh miok buang buk miok buat isi selik dek lelaki rata lagi. Ya kuasa kata maju lah tu. Kalau hak tina pula kena selok. Eh, cupti. Nah, cupu kau. Mana pu kau, tanah pu kau. Eh, cup, cup, cup. Tuhai waya lekwa ayo ketina. وَلَا يَدْرِبْنَ بِأَرْجُلِهِنَّ لِيُعْلَمَ مَا يُخْفِينَ مِنْ زِينَتِهِنَّ. Jangan kocok. وَلَا يَدْرِبْ tu pukul, maknanya jangan kocok. Kocok kaki nak ubi orang tahu bahagian dalam. Ketik-ketik-ketik. Ubi tahu. Nak tahu cok ya, kiyek, kiyek, kiyek. Nak tahu cok. Nak tahu cek. Nak ibu kong denyuk. Dia belakang tu. Ada dia belakang tu. Nak ibu kong tahu banget dah lah. Nah. Oh, ni jahat. Nak ibu kong tahu. Pak Fio, dah jadi. Tak pakai kakak patuh kau tekak nak mutu. Allah tak ada yang sebel tak pala. Nak ingat ni.
Nah. Nak nunduk siapa? Nah. Nindak ni. Hale-hale. Oh, kalau napa dok pomiok napa oh ni seksi selalu beti. Preo masuk pomiok ada bali. Pek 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 utu. Nanti nak tengok. Ha, dale dale. Dale. Beti no beti tu dale. Wala yadrib nabi arjulihinna jangan kocok kaki sana itu. Liyu'lama ma yufina min zinatihinna. Nah, uyo ge tahu. Bagai kau mah, bagai dikasih. Nah, banyak hok laning, laning banyak hok tadak tuh perintah Allah. Sengaja nak cuci, nak cuci ni. Allah fitnah banyak akhir zaman. Ah. Oh, atas batu juga. Kadang-kadang. Duk pun apa tak faham. Oleh tu baik keluar jadi sebuah tiba. Gak lah. Aku anda. Pengaruhi ni. Dan mongkok. Dui kau panggil sona. Dari lelik kuda. So, lelak eh. Tak apa ni gajah. Dah. Dah kita juh-juh sama. Juh sama. Malik sama. Dah. Atulah. Wa idza qila lahum la tufsidu fil ardh. Jangan merosakkan di muka bumi. Dalam dunia ni farang ni ada usaha. Oh Yahudi, Nasara semua itu ada usaha nak punya orang Islam punah. Faya punah bidah. Farang punah bidah. Akhlak tak ada dah ya. Tak ada perkara dah ya. Farang. Ya nak punah pula. Bukan sekadar nak punah. Ya nak buat orang kita makan bagai ya. Eh. Nak makan ye ya. Kentucky, KFC. Nak buat kita tak saya makan bagai kita. Sik kabu getilah. Ya kata. Napa bagi-bagi. Tak ada terkat tekau. Betilah tu si makai sate, sate tu sah makai lah. Ya, nak makai bagai ya. Tapi nak buat kita lah ni kecok bagai ya belakang. Nah, nak jadi farang mata ya tak ada. Cuma boleh nak jadi mata biru juga. Tu yang noh mata biru. Nah, nak tahu rambut buat farang. Tu yang ketok aja. Nah. Ah, itulah. Qalu innama nahnu muslihun. Ya kata kita dok maju ni. Tengok orang okay, bukan selai. Ya, ya kata ya dok maju. Dok maju ke dunia ni. Ya fuak ni tak aju. Sebab apa? Sebab fuak dia ni ya nak ui maju ni nak ui ekonomi naik ke pangai. Ya dok situ ya ui mari dulu. Kalau orang okay, Islam ni kita ngaji usul fiqh ada bagi al-kulliyat al-khams. Nah, lak pokpong ha perkara. Kulliyat lima. Pertama, kena hifdzuddin, kena jaga agama dulu kita mula-mula. Jaga agama. Nah, yang kedua, kena hifdzu an-nafs. Kena jaga diri. Yang tiga, hifdzul aqli, kena jaga akal. Yang keempat, hifdzun nazar, jaga titih bagi. Yang kelima, hifdzul mal, kena pupang harta. Akhir sutai tapi tidak. Okey, buka Islam ni, mula-mula hifdzul mal. Kena jaga kita dulu. Habis tu, fok ya nak jual apa ya, telanye. Nah. Nak jual ketek lanyeh juga. Tak takut ketek-ketek. Nah. Pok yalah tu. Nak jual gapo ikut lanyeh belako.
Naik wirawang oi gocah muai telanya juga lah belik boleh gocah muai ni dah nak telanya wak puak gocah-gocah naik naik ayat atas puak iya tu lah-lah mana ni tak kira gapa nak boleh duit je betul akhlak betul gapa gua punah ikut emak tapi kita boleh duit dan benar-benar ni kita takut sekali orang Islam takut jadi back to Yamelan ni kerana dunia tu kena dunia tu kuat Allah ni gapo kuat tekena dunia Allah nak bakal terasa iPhone Samsung Allah pada beli Remy betul ke pada beli lah pihak untuk pakai wak namu dah ha. Beli kau murah ya, 3,000-2,000 pandai lari hari itu ya ikut no berkata no duit hari itu ya wak segala-gala ikut no duit boleh duit ya tengok orang Islam jual dengan orang bukan Islam jual tak suka. Orang bukan Islam ni jual ke atas tengok tu. Tanya tu. Dah. Haa. Tu selok situ selok ni lah tu. Congek tu congek sini. Tapi kalau orang okay, Islam tengok tudung oleh. Allah dah jauh sungguh. Ha. Tengok mak pakai ke jauh. Dah. Kenapa nak panggil mak pakai? Kak adik pakai. Ya kata kau mau apa tua lagi mau tak ada tua kali Indonesia tu lagi Indonesia ke ya panggil ibu hak tina panggil ibu hak yatai panggil bapa bu di mana bu ah kita tengok bu ya panggil bu pak kalau muda-muda panggil mas ah mas enggak sikit panggil mah dah nak jadi mah bu pak aja panggil itu dia mau kita ni mau fakir bukan mau fakir tak kena ni bukan tok fakir tok fakir bukan tok fakir kok sungguh orang ngaji fekoh kalau tok fakir ni sesok fakir innama sadaqatu lil fuqara fakir fuqara fuqara wal masakin. Tak ada sesak ada sini. Tapi orang okay, panggil lama-lama, panggil tu pakih, suruh tu fakih. Tu pakih. Pakih-fakih ni alih pekoh. Belah tak alih pun. Nih. Nih mau panggil apa dah? Ada dah hidup tadi ni. Nih mau tak panggil kita lemu, jauh cekak dah. Nih mau panggil kita molek. Eh, muncul cekak lah tu. Nah, mau pakai misal, lo jauh terengok mau pakai, cuit terdege, ya deh. Nah, tapi hati putih. Nah, kita tengok ke kita, nampak pakai cuit ter, tudung, limuci. Nah, panah-panah tu. Allah, dari hati mulai, hati mulai. Okey, Islam tak molek, habis-habis tak molek itu molek pada orang buka Islam banyak. Ala innahum humul mufsidun. Jaga-jaga. Sesungguh mereka itu humul mufsidun. Mereka itulah yang merosakkan. Okey, fa'al ini fa'al merosakkan di muka bumi. Alladzina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Orang-orang yang sesat oleh usaha mereka itu. Orang kafir sesat, dia dah kira kata dia terbuat benda molek, tapi yang suruh benda tak molek. Benda buruk. Dok hajok, tak ada dia. Kita tengok kedai, ya, gapo, kutu, kutu, ya,
Nah, dohegek masuk ke neraka. Ulaika yad'una ila an-nar. Tu hasbu. Mereka itu dah jauh asal aku. Wallahu yad'u ila al-jannati wal maghfirati bi'idni. Satu hayat dah jauh asal syurga. Wallahu yad'u ila daris salam. Tu hayat dah jauh asal syurga. Wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Dan Tuhan dah jauh kepada dia, tunjuk kepada jalan yang betul. Tengok. Kalau kita tunggu agama kita, Allah senang. Senang. Tunggu agama Allah. Rentah. Gapoh Tuhan sebuah kita buat belakang. Nah. Allah senang lah. Kalau tunggu Tuhan senang. Tuhan tak ada nak bagi tak malak untuk kita. Tuhan saja kepada hamba dia. Tengok Tuhan dia suruh Bismillahirrahmanirrahim. Tiap-tiap benda kita duk makan kullu amrin dhi balin la yubda'u fihi bismillah fahuwa abtar. Tiap-tiap kagum tak mula dengan bismillah maka kudung kure barakah. Hangano Tuhan waya Bismillahirrahmanirrahim ni Tuhan yang maha pemurah, maha pengasih. Tuhan sayang kepada hamba dia dan Tuhan juga kasih kepada hamba dia dan Tuhan murah kepada hamba dia. Ya nak kita tahu kata Tuhan kasih kepada kita. Bila Tuhan kasih, Tuhan cedek maka pada kita dan Tuhan takut kita saat itu susah. Takut kita rusak hidup di dunia lebih daripada mokpok kita lagi. Tuhan sayang. Tengok Tuhan waktu orang ayat neribu ayat lebih. Mak kita pesek apa hati. Tak apa neribu mak kita. Ayah kita yang ayat apa hati. Mengaji malah awak. Tak kata Tuhan yang ayat siap dah lah kera. Nah. Haa tu. Wa aqimu sholah wa atu zakah. Oh ya. Tetap masalah akhlak. Nah. Ya ayyuhalladzina amanu la yaskhar qaumun min qaumin 'asa an yakunu khairan minhum misa. Oh ya belako Tuhan. Nah. Ha tu boya. Karena Tuhan saya ya mula-mula lagi boya semua ha orang hak apa. Ni pana orang tiga jenis orang. Tuhan boya ha pana orang. Tuhan boya atau kita nak hidup benda di atas dunia ni. Nak we kita senang. Kalau kita duduk saat itu, kalau duduk kali ngadik wadik, nak umit jaya, Tuhan waya. Innamal mu'minuna ikhwatumu fa asli'u baina akhawaikum wattaqullaha la'allakum turhamun. Tahu senang ngadik wadik, sumpah, ada kapal sekolah peki. Nah, apa? Apa tu hewan yang kapal ni? Tak boleh nyanyi. Tak boleh buat nyanyi kau ke. Tak boleh buat nyanyi kau ke. Ya ayyuhalladzina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wa la nisa'un min nisa'in asa ayyakunna khairan minhum wa la talmizu anfusakum wa la tanabazu bil alqab bi'sa ismul fusuku ba'dal iman. Yang hidup nyanyi-nyanyi, yang hidup buat nyanyi karemo hino karemo Tuhan ya kan awi kita sendiri lah kan. Okey, tino tak boleh juga. Les kor kau malah nisa, min nisa. Yang yang okey tino tu hino, okey tino sama okey tino. Nah, oh ni kata lu, muka muka ngakak pun. Nah, paru aja kata kesayu. Nah, kata sedap-sedap. Nah, tak boleh, tak boleh. Tak boleh menghinakan. Kita tak boleh menghina sama kita tengok. Kalau kita tidak menghinakan orang, okay, kita pakar molek senek. Duk molek lakuk jubuh. Allah. Dah tak ada. Dah.
dah dah dah. Okey dah jaya. Sahabat dulu nak ayat. Nah. Dunia ni siapa? Okey selai tahu dak apa dalam ni. Percakon atau orang panggil. Nah, punak dosa sana Islam. Berapa ada sana? Tahu? Eh? Tahu. Tahu. Seribu apa itu juta? 1,400 lang. Nah, seribu apa itu juta ke semua? 1 in 4. Pak oke, nak ada oke, islas oke. Seluruh dunia ni. Nah, oke islas. Dia, dek sapa agama dulu. Sahabatnya ada ya, masa Nabi. Ada 124,000 sahabat ni, ada 124,000 itu ahli sejarah. Kau boleh duduk depan pada serpe, boleh jadi warna, boleh neona, boleh duduk, boleh jadi warna lah. Ada kelebihan apa ibu ya? Retina 15, ya tele 5,000 lebih, lebih kurang. Kau ni duduk sepak Islam dengan siapa-apa kita ni? Mari siapa suruh di Afrika, di Eropa, Europe, di Amerika. Masa itu tak ada di Amerika tapi Noya kata Islam boleh tersebar siapa tangan ini. Yaitu kerana ini dah. Karena orang Islam tujuh masa itu Noya. Orang Islam lagi lalu masa Sayyidina Umar bin Khattab. Tahang Islam dah tahang Islam lalu ibu-ibu tahu jalan. Setiap kapan masuk Islam? Setiap kapan sudah tengok tahang Islam masuk Islam? Tengok tahang Islam masuk Islam. Sebab apa? Tahu sebab apa? Sebab tahang Islam ni bila tengok nampak nak darah jalan apa yang pokok tunduk. Pahau kayu kebong orang tengah jalan ya tak catah, ya tak makan, ya tak ambil buah orang. Tahang Islam tu saat ni pula tak khianat orang. Okay. Tawak karut, tak zoling pada orang. Sebab tu orang tengok akhlak tu masuk Islam lalu dah. Tak ada kena duit banyak. Dah tengok. Islam masuk di Indonesia, orang Melayu masuk Islam. Bukan dengan perempu pun. Orang menegur orang Yaman daripada Hadramau. Dah. Mari kau habis-habis. Inilah. Itu tu kau hari. Maksud Tani Syekh Sa'id nama dia. Syekh Sa'id. Kau masuk mula-mula dakwah Hajat Tani tu. Mula-mula Hajat Tani ada sakit. Tak hingga sana. Nah, Syekh Ali hidup buat hingga masa Islam. Jadi mudah-mudah. Nah. Banyak sajalah gini. Wa idza ala innahum humul mufsidun walakin la yashurun. Baca dulu sekali lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Ala innahum humul mufsidun walakin la yash'urun.